Salam IT News. Hari ini kami akan menginformasikan tentang media asing yang melaporkan bahwa agensi perisikan dari Pakatan Five Eyes sedang menyiasat kes penyelidikan kelawar yang dilakukan oleh 2 orang penyelidik di Institut Penyelidikan Virologi Wuhan, yaitu Si Chengli dan Chow Peng. Ikuti berita selanjutnya. Laporan media Britain Daily Mail dan media Australia Seven News melaporkan bahwa Australia, New Zealand, Kanada, United Kingdom dan Amerika Syarikat yang bergabung dalam Pakatan Five Eyes sedang menyiasat 2 orang penyelidik Institut Penyelidikan Virologi Wuhan. Kedua penyelidik tersebut pernah mempelajari kelawar di Commonwealth Scientific and Industrial Research Organisation CSIRO di Australia. Si Chengli yang digelar gadis kelawar pada tahun 2006 bertandang ke Australia sebagai sarjana tetamu yang mengikuti kajian selama 3 bulan tentang hubungan antara virus SARS dan kelawar di Australian Centre for Disease Preparedness ACDP. Rakan sejawatannya Chow Peng menjalankan penyelidikan tentang kelawar di makmal tersebut dari tahun 2011 hingga 2014 dan menerima tauliah kedoktoran. Penyelidikan kedua dokter itu di Australia dibiayai bersama oleh pihak Australia dan Komunis Cina. Berita selanjutnya, Menteri Perdagangan Australia tidak akan memberi komen berkaitan penyiasatan keselamatan negara. Menteri Perdagangan Australia, Simon Birmingham berkata, beliau tidak mengesahkan tentang penyiasatan itu ketika diwawancara oleh ABC Radio Nasional. Baik saya maupun kerajaan tidak akan memberi komen ke atas isu berkaitan dengan keselamatan atau perisikan negara. Saya tidak tahu menahu soal berkaitan penyiasatan ini. Bahkan sekiranya saya mengetahui penyiasatan ini, saya juga tidak akan memberi komen ke atasnya, kata Simon Birmingham. Namun begitu, kami berharap dapat menjalankan penyiasatan secara telus berkaitan penyebab wabak, sehingga kami dapat mencegah pandemi global ini daripada terus berlaku pada masa akan datang, tambah Simon Birmingham. Berita selanjutnya, CSIRO mengesahkan Si Chengli dan Chow Peng pernah mempelajari virus kelawar di Australia. Seorang juru cakap CSIRO dalam satu kenyataan mengesahkan bahwa Si Chengli dan Chow Peng pernah menjalankan penyelidikan virus kelawar di makmal Australia dan menyatakan bahwa CSIRO amat menekankan soal kepentingan keselamatan dan menjalankan kesemua penyelidikan dengan mengikuti syarat dan peraturan ketat keselamatan bio. Kenyataan itu menyebut meskipun ACDP pada ketika ini tidak menjalankan penyelidikan berkaitan kelawar, tetapi kajian tentang kelawar merangkumkan pemahaman mereka mengenai penyakit zoonotik atau penyakit haiwan ke manusia. Berita selanjutnya, Komunis Cina menggugat Australia, Senata Amerika Syarikat berbuat jahat takut diketahui orang. Pada 23 April, Perdana Menteri Australia Scott Morrison memanggil ke semua anggota WHO untuk menyokong penyiasatan bebas terhadap pandemi pneumonia komunis Cina. Scott Morrison berkata ke semua anggota WHO wajib untuk turut serta dalam siasatan dan Australia akan mendesak dunia antarabangsa untuk menjalankan penyiasatan tersebut melalui Majlis Kesihatan Dunia WHA yang akan diaturkan di Australia pada 17 Mei. Sebagai tindak balas kepada seruan Australia untuk menjalankan penyiasatan antarabangsa tentang asal-usul pandemi ini, Duta Besar Cina di Australia Cheng Qingye telah menggugat dengan mengatakan bahwa pelajar dan pelancong Cina akan memboikot Australia. Selain itu, produk pertanian Australia yang diekspor ke China juga akan terkesan. Pada 27 April, Menteri Luar Negeri Australia Marise Payne berkata, permintaan terbuka Australia untuk menjalankan penyiasatan bebas terhadap pandemi adalah munasabah. Penilaian secara terbuka, telus dan jujur adalah sangat penting. Senata Amerika Syarikat Tadiang dalam Twitter pada 27 April menulis, China menggugat Australia dengan kesukaran ekonomi jika mereka tidak menghentikan penyiasatan ke atas tanggung jawab komunis China terhadap coronavirus, maka pihak China akan membuatnya menanggung kesukaran ekonomi. Tambah tweet itu lagi, tindakan membuli ini adalah tingkah penakutkan ke atas apa yang kepemimpinan komunis China memperlihatkan kepada dunia. Dan jika komunis Cina berasa tiada apa yang mahu disembunyikan,
mengapa mereka mengeluarkan ancaman ini. Sementara itu, pada 27 April, Presiden Amerika Syarikat Donald Trump memberitahu pemberita di Rose Garden Rumah Putih bahwa beliau tidak berpuas hati dengan sikap komunis Cina. Amerika Syarikat sedang menyiasat isu yang berlaku secara serius dan terdapat banyak cara untuk meminta komunis Cina supaya bertanggung jawab. Baru-baru ini, Setiausaha Luar Negara Amerika Syarikat Mike Pompeo dalam satu wawancara bersama beberapa media menyatakan bahawa Amerika Syarikat telah meminta China untuk menjalankan penyiasatan ke atas bandar Wuhan, termasuk Institut Penyelidikan Virologi Wuhan, tempat asal virus itu. Sehingga kini Beijing masih belum memberikan maklum balas. Mike Pompeo menegaskan bahawa hanya dengan penyiasatan terhadap asal-usul virus, baharu nyawa akan dapat diselamatkan.